Assalamualaikum dan selamat pagi. Selamat datang ke channel kami. So, pada pagi ni kami akan share 5 perbezaan racing footrest dengan footrest standard CBR250RR. So, kami lambat sikit buat konten ni sebab faktor cuaca. So hari ni cuaca nampak elok. So kita teruskanlah dengan aktiviti kita. Jadi perbezaan yang pertama untuk racing footrest dengan footrest standard ni, kita akan tengok ukuran ketinggian footpeg tu. Kita akan ukur lah. So kita akan ukur footpeg ni daripada tanah. So untuk footage ukuran footpeg dengan tanah ni, kami dah record hari tu. Sebab sebelum kan, yang standard tu kami ukur dekat basement, so gelap, tapi nampak lah, kami tunjuk lah berapa ukuran dia. Sekalilah dengan footpeg racing ni, kami pun dah ukur, tapi dua-dua gelap lah untuk footage tu. Sebab untuk ukur ketinggian ni, kami kena panggil wife kami lah untuk pegang handle depan tu, nak suruh motor jadi straight kan. Kalau letak pedok kat sini, nanti dia akan terangkat, jadi lagi tinggi lah footpeg ni. So tengoklah footage tu. Dalam, kalau kita ambil tengah-tengah, mungkin dalam satu kaki. Kalau kita ambil betul-betul bawah, macam inilah, inilah senang. Dalam 11 inci lah. So itu untuk yang standard. Nanti kita akan compare dengan yang racing block. A few moments later, kita akan ukur footrest racing block ya. Dalam 16 inci. Jauhlah beza. Kalau yang standard tu dalam 11 inci kan. Jadi 5 inci beza. Memang tinggi lah. Okay, so untuk perbezaan yang pertama, kita boleh nampak lah yang footrest standard ni lagi rendah lah berbanding yang racing. So untuk perbezaan yang kedua pula, iaitu panjang shift rod tu. So kami ada bawa sekali yang standard punya. So kami minta maaf sangat lah sebab footage untuk yang perbezaan pertama tu agak gelap. So ni standard punya. Shift rod tu adalah ni, maknanya rod untuk kita shift gear tu. Dan kalau kita tengok kat sini, kita ambil ukuran sini lah. Nak senang, kita ambil gelap, sorry. So kita ambil ukuran panjang ni lah. Kalau ikutkan ni shift rod dia, tapi kita ambil sampai sini lah terus. So kalau korang nampak panjang rod dia tu, kita boleh katakan dalam 4 inci lebih lah, langsam 5 inci untuk ukuran shift rod standard. Ok, untuk shift rod racing ni, kalau kita perhatian dia sambung sampai ke sini lah. Kita boleh rasa penyambungan dia tu boleh sampai dekat sini. Nak tunjuk nanti nak kena buka fairing apa semua, jenuh lock. Jadi kita ambil tali ukur kita, kita letak hujung sini agak-agak. So kalau kita agak-agak macam ni, ha, langsam dalam 7 inci lah yang ni. So untuk perbezaan panjang shift rod ni, kita dapat dalam untuk standard 5 inci, racing punya 7 inci. Jadi beza dia 2 inci. Yang racing lagi panjang lah. Okay, untuk tinggi footpeg dengan panjang shift rod ni, bila tinggi dan ke belakang, maksudnya kita boleh corner lagi leper. Maknanya footpeg ni susahlah nak kena ground tu, orang kata nak seret tu, ha, tinggi lah. So tu beza dia. Okay, ni standard punya. Okay. Kalau yang standard punya dia duduk macam tu, agak ke bawah. So bila kita nak meleper, tak syok lah, tu je lah. Jadi kita boleh lenjan leper lagi lepas ni. Okay, tu perbezaan kedua. Okay, untuk perbezaan ketiga pula. Perbezaan ketiga ni, kita tengok struktur footpeg standard ni. Kalau kita tengok footpeg standard ni, dia free play, maknanya dia boleh patah lah, senang cerita. Okay, kalau yang ni dia fix permanent lah dekat sini. So kalau geser ke apa, kena sedia footpeg ni lebih sikit lah, tu je lah. Tapi insyaAllah tak kena lah, tak seret. Dan tengok kalau yang ni bekas kami jatuh itu. Dan footpeg punya cap ni kita boleh tukar ni, insyaAllah kita try cari. Dan Alhamdulillah, cara bahagian cap je lah. Kalau yang ni pun dekat toe peg ni, yang silver punya ni, ni pun boleh cabut ni, yang boleh pulas ni, ada skru belakang ni. Dan ni pun insyaAllah boleh cari part ni saja. Dan Alhamdulillah tak ada masalah dekat bahagian lain lah lepas jatuh. Okay, sorry guys, kita ubah tempat asat sebab panas. Okay, kita sambung balik. Untuk perbezaan yang keempat adalah ni. Kalau kita tengok kan,
dia punya permukaan foot pad ni. So ni yang standard dan ni yang racing punya. Kalau dari segi rupa tu mungkin ada yang nampak macam lebih kurang kan, tapi bagi kami yang ni lagi cengkam. Dan kalau kita tengok ni kan dia sekeliling, mungkin dia cover lagi luas lah area tapak kasut tu berbanding dengan yang ni. Kalau yang ni dia macam dia licin, dia macam bila kita letak kasut kan kadang-kadang boleh zrup. Tapi setakat ni kami pakai yang standard pun tak ada lah, terus macam smooth je lalu kan, tergelincir ke apa. Tapi yang ni lagi grip lah, memang rasa lain macam lah. Letak je kaki nak gerak-gerak pun macam cengkam lah. Kira ni bagi kami salah satu safety jugalah, bagus lah. Okay, settle perbezaan keempat, simple je perbezaan keempat. Untuk perbezaan yang kelima pula dan yang terakhir yang kami nampak lah, yang ni memang ketara lah. Selain daripada ukuran tu, yang ni pun ketara juga. Iaitu kalau yang standard memang tak adjustable lah, tak boleh nak adjust. Contoh macam toe pad ni, kalau toe pad ni dia fix dekat sini je, dan bracket ni pun dia fix dekat sini je, tak boleh nak ke adjust ke belakang ke ke atas ke kan. Okay, kalau yang racing ni, kalau kita tengok dia ada dua option, untuk paling depan ataupun kedua belakang ni. Maksud dia, kalau tapak kaki yang jenis pendek, kita boleh ubah option ke yang belakang sikit. Nampak tak? Maknanya bagi kaki yang agak pendek lah, orang kata kan, dia boleh adjust ke belakang sikit. Toe pad ni, toe pad ni boleh adjust ke belakang. Bagi bracket pertama, ni bracket pertama, ni bracket kedua dia panggil. Dan bracket kedua ni boleh pilih lubang mana satu dia yang dia nak. Tapi daripada yang kita nampak lah, kita just boleh adjust ke belakang je. Ke atas boleh, cumanya dia akan kacau dekat fairing ni. So ke belakang boleh lagi, ke atas kita tak pasti, mungkin boleh lagi ataupun tak. Dan yang tukang pasang tu memang pasang kat sini, so mungkin standard CBR sampai sini je lah kot. Tapi kiranya boleh adjust lagi lah, bukan sini je. Boleh pilih lubang mana yang kita nak, ikut kesesuaian, sesedap rasa pengguna lah. Okay, so sampai situ je video kita kali ni. Harap memberi input dan bermanfaat lah kepada yang tengah nak tahu pasal racing footrest ni. Dan bagi kami, syok lah. Untuk feeling dengan handling semua, kami akan buat video review kot insyaAllah. Sebab kami pun dah sini jalan, sebab kami start pindah dekat Selangor sekarang. Jalan dia tak biasa satu, lepas tu banyak kereta semua, kami pun jadi cuak jugalah nak bawa sini. Oh, memang betul lah orang kata jalan belah Selangor KL ni boleh tahan. Selangor okey lagi, nak masuk KL je, oh memang seram. Dengan driver-driver kereta je bawa, memang mantap lah. Okay, so sampai sini je kot video kita kali ni. Apa-apa yang tak kena ke orang kata, komen je kat bawah, tak apa, kami baca satu-satu. Dan kalau sempat reply, kami reply. Setakat ni alhamdulillah sempat reply semua lagi. Komen je, ada apa-apa tambahan ke apa, mana tahu kita boleh kongsi dengan orang lain kan. So insyaAllah sampai situ je video kita kali ni. Nantikan review dari kami. Setakat ni kami boleh kata memang syok footrest ni. Gear masuk pun cantik, brake semua okey. So assalamualaikum.